warahmatullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita akan bicara tajuk yang biasa dibicarakan, yaitu persoalan tentang iman, Islam dan takwa. Apakah iman kita, Islam kita, takwa kita bertambah, bertahan ataupun berkurang? Dan bagaimana kita nak tahu ciri-ciri orang itu bertakwa dan ciri-ciri orang yang beriman dan ciri-ciri orang itu Islam? Bagaimana Islamnya bertambah, kefahamannya, kualitinya, ataupun bertahan ataupun berkurang. Jadi insya-Allah sama-sama malam ini kita muhasabah diri kita. Sebab Allah sendiri telah pun memberi ketegasan bagaimana ciri orang yang beriman, bagaimana ciri orang yang bertakwa, dan bagaimana ciri orang Islam. Kesemuanya itu akan berlaku perubahan pada diri kita, rumah tangga kita, keluarga kita, masyarakat kita, negeri kita dan negara kita. Kalau adanya peningkatan dan penambahan, yang kita bimbang bila adanya penurunan ataupun kekurangan. Sebab mengikut kajian yang telah dibuat dalam negara kita ini, peratusan umat Islam di akhir zaman yang kita sedang duduki ini, 80% orang Islam dok semayang. Bila orang Islam tak semayang 80%, yang sembahyang hanya 20%. Tetapi yang 20% itu betul-betul berkualiti. Itu persoalan yang sangat penting. Kalau berkualiti bagus. Takutnya yang bersembahyang itu pun tak ada kualiti. Yang paling kita bimbang dan takut bagaimana yang Allah gelarkan di dalam Al-Quran, orang sembahyang juga, tetapi aku seksakan mereka dan aku nerakakan mereka. Siapa dia? Orang yang sembahyang. Kenapa? Ada sebabnya. Bagaimana yang Allah sendiri gambarkan, dan kita baca, kita hayati dan kita fahami dengan apa yang Allah telah dedahkan dan ungkapkan
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Hari ini banyak yang amat sangat sembahyang kita ini yang pertama sekali sahun. Apa dia sahun? Lalai, leka, hanyut, merayau, melancung. Tubuh ada di surau masjid, fikiran dan hati berada di tempat lain. Maka Allah sebut sembahyang ini dan sembahyang macam ni Allah bubuh neraka, Allah azab, Allah siksa. Bunyi sebutan sembahyang mudah, senang, tetapi pelaksanaan dengan cara yang betul, Masya Allah, dengan rukun qaulinya kena betul, dengan rukun fi'linya kena betul. Bila kita betulkan rukun fi'linya, dapat membantu pemulihan urat saraf dan perjalanan darah kita sampai ke otak. Di mana yang sangat penting peranan ketika sujud. 7 anggota mesti. Dahi atau 2 kening ini 1. 2 tangan, bukan buka, bukan tutup, sederhana. Buka tidak, tutup pun tidak, rapat sangat pun tidak, sederhana ya. Macam biasa, macam kita takbir, macam itulah. Tangan diletakkan pada tempat sujud. Qadar bagaimana kita akad takbir, begitulah tangan kita di tempat sujud. 1, 2 tangan. Berarti 3 dekat situ, 1 di sini. Tangan, kemudian lutut. Berapa dah? 5. Kemudian 2 kaki berlipat perut jarinya. Dan bila sujud, rapat, belaga. Rapat, belaga. Bila dah belaga rapat, sujud semua sekali 7 anggota, baru baca. Tenang dulu, darah dah berlari dengan baiknya, tamaninah tu, barulah subhana rabbiyal a'la. Lipat perut jari ke 10 jari. Dah tu orang cacat tak cukup jari, sekadar yang mampu. Dah tak boleh nak lipat, berdiri tegak pun tak apa. Dah tak boleh nak lipat, jangan sengaja dilunjurkan kaki ke belakang dengan tanpa tegak ataupun dilipatkan perut jari. Tidak menghasilkan kesihatan pemulihan urat saraf kita dan perjalanan darah kita. Sampai ke situ sembahyang, ya? Ada peningkatan tak? Tak ada. Tak betul cara kita buat. Sebab itu bila kita lipat duduk tahiyat itu tidak ada permasalahan. Kalau tidak, nampak tu susah sekali, bengkam, bengkok sekali, terangkat sekali. Sebab urat saraf kita tidak berlaku pemulihan. Cara kita letak dengan tidak betul. Cakung, tubuh gitu sengit masa duduk tahiyat. Itu lambang antaranya kedudukan solat kita itu tidak melakukan pemulihan urat saraf kita. Panjang bicara malam ni, sampai pagi ni. Sanggup ke ni? Sebab kita nak muhasabah balik ni. Ada peningkatan atau tidak? Umur makin meningkat, makin bertambah. Tapi ibadat bagaimana? Kualitinya bagaimana? Iman kita bagaimana? Islam kita bagaimana? Takwa kita bagaimana? Ini persoalan yang sangat penting. Baik.
Allah sebutkan sifat orang beriman. Bagaimana orang beriman itu? Mari kita ukur diri kita masing-masing. Allah kata, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ini Allah sebut gambaran sifat orang beriman. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah. Sesungguhnya orang beriman itu apabila disebut nama Allah, hati mula gemetar, takut, sebab dia sedar, dia faham, dia tahu, dia kenal Allah pemilik segala-galanya. Nyawa kita, hidup kita, mati anak kita, mati perniagaan kita, mati kawan-kawan kita, mati negeri, negara, semuanya dalam genggamannya. Bila sebut saja nama dia, gemetar, takut. Ada tak perasaan itu? Sebut Rablok, dak. Sebut hantu, seria, tegak, berdiri belum lama. Sebut Allahu Akbar, ada aja. Tak ada debaran di hati kita. Allah dah panggil kita untuk menghadap dia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah dah panggil dia tu. Tak ada rasa apa-apa pun. Bukan orang beriman. Ciri orang beriman, idza tuliyat alaihim ayatuhu, dan bila baca pula ayat Allah, iman bertambah. Hari-hari baca tak ayat Allah, atau baca mesej, atau baca WhatsApp, atau baca Facebook. Orang beriman jangan tinggal. Untuk tingkatkan takwanya, jadikan Quran, yakinkan Quran. Alif Lam Mim, zalikal kitab la raiba fih, hudal lil muttaqin. Demikian kitab Al-Quran itu tidak ragu-ragu padanya sebagai petunjuk bagi orang yang bertakwa. Orang bertakwa jadikan Quran sebagai petunjuk. Dan orang bertakwa, mereka itu alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Yuqimu, mendirikan mereka itu akan sembahyang, bukan sembahyang. Mendirikan. Bagaimana susah payah kita mendirikan surau ini? Bila disebut mendirikan, banyak keperluan-keperluan yang penting untuk dirikan semayang itu. Betul ke tidak? Semayang ke mendirikan? Allah sebut perkataan semayang ke mendirikan? Mendirikan. Bila mendirikan itu perlu bersyarat-syarat yang tertentu. Untuk tegakkan, untuk bangunkan supaya tidak crack, supaya tidak runtuh, supaya tidak musnah, supaya tidak bocor. Sebab dirikan sembahyang Allah sebut. Banyak dalam ayat Allah sebut, aqimis salata li zikri. Dirikan olehmu akan sembahyang semata-mata ingat aku, ingat ke lain. Betulkah kita ingatkan Allah? Tak. Allah sendiri sebut, dirikan olehmu akan sembahyang semata-mata ingat aku. Aku yang kuasa di dunia ini. Aku yang menggerakkan segala gerak-gerak yang berlaku di dunia ini. Sama ada orang tu nak curi, orang tu nak pecah rumah, orang tu nak bunuh, orang tu nak kaya, orang tu nak miskin, orang tu temu jodoh, orang tu bercerai. Aku yang menentukan segala-galanya, kata Allah. Tak yakin? Tak yakin? Sebab itulah Nabi tegaskan
Selesai sembahyang maghrib, selesai sembahyang subuh, jangan ubah lagi kedudukan kita. Istighfar 3 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Allahumma ajirna minan nar 7 kali. Allahumma antas salam sampai akhir. Kemudian awal surah Al-Baqarah 5 ayat. Sapa wa ulaika humul muflihun, sambung dengan ayat kursi. Sambung dengan lillahi ma fis sama. Sambung dengan amanar rasul. Cukuplah. Kalau rasa nak tambah lagi, tambahlah. Allahu waliyul ladzi ke, laqad ja'akum ke, tambahlah. Tapi cukup dengan amanar rasul je. Dah sibuk sangat, banyak kerja sangat. Jaminan Nabi apa? Kali inilah kamu baca selepas maghrib, selepas subuh. Jangan ubah lagi kedudukan kamu. Melainkan setelah kamu sampai berfatihah, baru boleh duduk sela. Jaminannya, nascaya selamat kamu dari kejahatan dan pengkhianatan manusia. Tak yakin lagi? Tak percayakan Allah, tak percayakan Nabi. Tak payah mengucap. Mengucap apa tak percaya. Bersyahadah buat apa tak percaya. Yang ni pun letak bekang lagi. Lepas maghrib, lepas subuh. Tapi keamanan, keselamatan, no. Nabi pesan. Janji Allah, janji Nabi. Tak buat. Dah macam mana? Keselamatan mau. Nak baca malah. Hidup hari-hari sibuk dengan handphone. Bagi salam saja, cari handphone dulu. Masya Allah. Di mana rukun iman, rukun Islam? Di mana takwa? Bertambah ke, bertahan ke, berkurang? Yanqus atau yazid? Berkurang ke bertambah? Atau bertahan? Ini yang kita wajib fikirkan hari-hari. Sebab umat Islam, tanggungjawab kita sebagai umat Islam, mesti cabar ke diri kita masing-masing, bahwa hari ini mesti lebih baik dari semalam. Bukan setakat itu saja, sampai direkakan satu anasyid. Bagaimana peranan umat Islam bila sebut umat Islam, hari ini mesti lebih baik dari semalam. Besok mesti lebih baik dari hari ini. Kadang-kadang dengar anak-anak nasyid, kita sendiri pun sebut, tapi tak faham. Umat Islam harus cemerlang hari ini, mesti lebih baik dari semalam. Haji Ami, pernah dengar lagu ni? Jangan buang masa, siapa kata kita tidak boleh. Kita ada Allah Maha Kuasa, kita punya kuasa tenaga. Allahu Akbar. Doa sebagai senjata, umat Islam sentiasa boleh. Kalau benar kita Islam, pasti ubah diri kita, baiki diri kita dari hari ke hari, dari hari ke hari, dari hari ke hari, mesti lebih baik dari yang lepas.
Sebab itu saya beritahu tadi, bicara kita malam ini sampai ke pagi. Macam mana tu? Debor dah masing-masing. Sebab ini wajib. Sebab maut mengejar kita hari-hari. Umur kita makin meningkat, tubuh kita makin lemah, makin uzur. Allah makin nak panggil kita dah. Malaikat maut dah kejar kita hari-hari dah. Mati makin dekat. Rumah kata pergi dah, kubur kata mari dah. Mesti kita kena baiki Islam kita, iman kita, takwa kita. Allah sebut sifat orang beriman. Kita dah cerita tadi bagaimana orang beriman. Iza zukirallah, bila sebut nama Allah hati gemetar. Bila baca ayat iman bertambah. Bukan bertambah marah kata iman baca panjang sangat ayat. Lengah aku berdiri ni. Itu bukan orang beriman. Makin baca panjang makin tak terasanya jeleranya kita dengan mendengar alunan Allah sedang bercakap dengan kita melalui imam yang sedang membaca itu. Itu adalah Allah yang sedang bercakap dengan kita. Bila dibacakan Quran, Allah bercakap dengan kita. Bila kita sembahyang, kita sedang bercakap dengan Allah. Sebab itulah hadis kursi mengatakan qasamtus salah ila qismaini. Aku bahagikan sembahyang itu pada dua bahagian. Wa idza qala al-'abdi alhamdulillahirabbil alamin qala Allah Ta'ala hamidani alayya 'abdi. Bila hamba aku mendirikan sembahyang itu, aku bagikan sembahyang dua bahagian. Bila berkata hamba-Ku alhamdulillahirabbil alamin, aku jawab kata Allah, telah memujiku oleh hamba-Ku. Kita sedang berdialog dengan Allah ketika kita sembahyang. Allahu Akbar. Orang beriman pula Allah sebut. Sebut nama gemetar. Baca ayat bertambah iman. Dan mereka hanya bertawakal kepada Allah. Tak ada langsung pergantungan kepada makhluk. Apa kata Allah? Itulah yang sebenar-benarnya. Bagaimana Allah sendiri tegaskan di dalam ayatnya. Suratul Nisa ayat yang ke-87. Letak di kepala. Ada masa balik buka dan baca tengok. An-Nisa 87. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man asdaqu minallahi haditha. Adakah sesiapa yang lebih benar perkataannya daripada perkataan Allah? Yang disebutkan dalam ayat ciri-ciri orang beriman itu ala rabbihim yatawakkalun. Dan ke atas Tuhan mereka lah mereka berserah diri dan mereka bertakwa dan mereka yakin dan mereka percaya. Tak percaya kepada makhluk, tak percaya kepada yang lain, hanya Allah saja. Sebab makhluk langsung tak ada kuasa. Sehingga Allah mengatakan, adakah sesiapa yang lebih benar perkataannya dari perkataan Allah? Dan Allah sebut lagi dalam suratul Nisa ayat yang ke-122. Cikgu Ghazali. Ayat ke berapa tadi? 122 surah. Baru sangat dah macam mana komputer jengkring dah. Sejak PC ni. Bawa buku, bawa pensel, pergi belajar tu cantik. Tak ada buku lain, buku 35 tak apa dah. Biar ada catatan kita bawa balik di setiap kali kita dengar kuliah. Surah apa tadi? An-Nisa ayat
122. Ayat yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man asdaqu minallahi qila. Adakah sesiapa yang lebih dipercayai perkataannya dari Allah? Nak percaya perkataan Allah ke selain pada Allah? Apa mana kita beriman pada Allah tak percaya dengan perkataan Allah? Lu siapa? Baru buka panas semangat sikit bunyi dah. Oh, cemburu sungguh mu. Baru nak buka bunyi dah. Oh. Derah bagi warning dia. Tak apa, kita pergi sikit lagi tak? Boleh ya? Allah sebut, Allah tanya kita, Allah buka fikrah kita, minda kita. Ada lagi ke hak lain lebih sebenar perkataan dari aku? Hari ini negara kita dikejutkan berbagai-bagai kejutan kerana manusia gila kuasa, mabuk kuasa. Gila dunia, mabuk dunia. Tak mengaku bila tanya, akhir sekali Allah dedahkan dengan bawa air je. Tanya masalah pembalakan, duk Allah hantar balak depan rumah hanyut. Allah runtuhkan bukit. Nak menyalahkan situ sini, Allah bawa menyeluruh. Gunung Jerai, Melaka, Negeri Sembilan, terus menyerang Pahang, menyerang Selangor, Kuala Lumpur, Lancang, Temeloh, semua sampai ke Kemaman, sampai Kuala Berang, sampai Ratu Panjang. Nak tuduh lagi, ini kuasa siapa? Ini milik siapa? Pemusnahnya siapa? Hari-hari cabut paku, cabutnya pasak bumi siapa? Siapa yang hari-hari cabut pasak bumi siapa? Wal jibala autada. Allah kata kami jadikan bukit sebagai pasak, sebagai paku. Habis dah pasak dibuang, paku dibuang, apa jadi? Apa jadi? Runtuhlah. Siapa yang meruntuhkan? Manusialah. Dah kerti basah. Sibuk dengan hari-hari menega. Semayang abang tak peduli. Apa hal? Agak kata tak mati, tak apa. Menega juga, semayang juga. Kerja juga, semayang juga. Main juga, semayang juga. Ini apa hal ni? Tak tahu maksud tujuan Allah hidupkan. Kan Allah dah sumpah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aku jadi manusia sebaik-baiknya. Dan matlamat tujuan aku jadikan manusia dan jin ini tak lain tak bukan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan semata-mata beribadah. Bila umat Islam mengaku Islam 80% tak semayang, hanya 20%, macam mana nak tarik rahmat Allah? Macam mana nak tarik rahmat? Macam mana nak tolak bala? Allahu Akbar. Dalam mesyuarat masing-masing bercakap sedap. Berapa orang mari masjid, mari surau, duduk majlis ilmu. Tanyalah Sazali. Betul tak betul? Cakap dalam mesyuarat sedap lah ke? Mari sembahyang ni, mari masjid surau, hidupkan masjid surau ni. Duduk dalam majlis ilmu. Dak, berapa orang yang boleh bilang?
Betul tak? Jangan sampai saya pergi tempat mesyuarat masing-masing buat rakaman video. Cakap sedap, cakap besar, cakap hebat. Majlis surau tak pedulikan, hidup mampu pandai gila. Allah suruh jaga rumah dia. Dan orang yang hidup rumah dia ni orang beriman kepada Allah, beriman kepada akhirat. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir. Sesungguhnya orang yang menghidupkan rumah Allah itu, orang itu beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat. Tanggungjawab hidupkan rumah Allah, bukan mematikan. Tak ada bising, tak ada sibuk, tak ada bunyi ada tak datang. Berusaha bukan main, cari bantuan sana sini, nak bangunkan, nak tegakkan, nak adakan. Dah ada tak mari pula. Apa ni? Betul ke tak betul ni? Masuk air ke otak ni? Sebab itu saya bagi tahu tadi, iman kita masih malam ini kita pakai ukur masing-masing. Iman kita bertambah tak? Islam kita bertambah tak? Takwa kita bertambah tak? Allah sebutkan sifat orang bertakwanya. Zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Inilah orang yang berjaya, orang yang bertakwa. Hari ini takwa kepada Allah, tak tahulah nombor berapa duduk. Ni duduk tengah-tengah dengar ceramah ni, tak tutup telefon, bunyi telefon. Bini kata, bang balik sekarang. Tak ada semua Isya balik lalu. Bukan sini kat lain, contoh. Betul tak? Mana hudalil muttaqin? Allahu akbar. Cakap sedaplah ke? Tidur sedap, tak bangun malam, tak bangun menangis, tak bangun mengadu pada Allah. Kalau kita semua pakat bangun menangis, mengadu pada Allah, ya Allah. Doh. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Dan Allah bagi tahu, ud'uni. Berdoalah kamu kepadaku, astajib, aku perkenankan. Minta ke aku apa pun. Wasta'inu bis sabri was salah. Mintalah pertolongan sabar, sembahyang. Doh. Belawuk ya. Tidur sedap, buah sedap, sembahyang malah. Allahu akbar. Dan Allah janji kepada orang yang bertakwa, kalau orang itu benar-benar takwa, janji Allah apa? Kalau benar orang itu takut kepada Allah, Allah janji, wattaqullah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Surah Al-Baqarah ayat 194. Takutlah olehmu akan Allah dan ketahuilah sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang bertakwa. Tak yakin lagi? Bila Allah bersama dengan orang bertakwa, nak takut apa? Dunia ni milik siapa? Makhluk ni milik siapa? Siapa punya kuasa? Tak yakin, tak percaya lagi, tak payah baca bismillah lah, tak payah baca Fatihah lah sembahyang tu. 17 kali wajib baca, tak faham-faham juga. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Segala puji bagi Allah yang tarbih sekalian alam ini. Siapa tarbih? Allah. Allah yang tarbih alam ini. Maka takutlah kepada Allah. Dan Allah isytiharkan wa'lamu, dan ketahui olehmu annallaha ma'al muttaqin. Allah bersama dengan orang yang bertakwa. Dan Allah sebut lagi orang bertakwa ini, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Al-Baqarah 282. Bertakwalah kepada Allah dan Allah sendiri akan mengajar kamu cara nak selesai masalah, cara nak menghadapi masalah. Allah sendiri akan ajar. Syarat takwa. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Tak yakin lagi, tak percaya lagi. Allah janji, benar-benar kamu takwa, aku akan mengajar segala-galanya kepada kamu. Allahu Akbar. Dan Allah sebut dalam surah At-Talaq, kadang-kadang ayat ini boleh dikatakan setiap buah rumah ada. Jarang sangat rumah tak gantungkan ayat ini. Surah At-Talaq ayat 2, ayat 3. Sampai kita sebut namanya, siap mengebuh nama situ. Surah At-Talaq tak apa, tapi bernama ayat 1000 dinar. Sedangkan surah At-Talaq ayat 2, ayat 3, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah dengan patuh segala perintahnya, jauh segala larangannya, nasya Allah akan mendorong baginya jalan-jalan keluar. Sebab itulah hari ni tak sakut lah. Tak cocok booster, tak lagi Mekah. Siapa kata? Siapa kata? Kenapa jadi buta gitu? Kenapa kita asyik nak cari yang biasa-biasa, tak nak cari yang luar biasa? Hanya selama ini kita dengar saja. Sampai bila nak dengar? Kita tak mau masukkan diri kita dalam golongan itu. Jadikan orang luar biasa. Sebab Allah janji dah, aku akan buka jalan keluar. Aku akan buka jalan keluar. Kita hanya mendengar cerita. Sampai bila nak dengar cerita, tak nak golongkan diri kita dalam golongan ini. Kita nak dengar cerita orang tu tidak minggu pergi sembahyang Jumaat kat Mekah. Ya kita tak nak ke? Ada naik kapal terbang? Ada pakai visa? Ada pakai tiket kapal terbang? Ada kena booster? Apa yang jadi kita je teruk sangat ni? Keyakinan kita makin lemah ni. Tak yakin dengan yang maha kuasa yang milik dunia ini. Sedangkan Allah tersebut, innama amru iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah dah zahir semasa Nabi diperintah hijrah. Kenapa Allah tak suruh Nabi hijrah sebelum Nabi dikepung? Semasa Nabi dikepung, baru Allah perintah keluar. Allah nak tunjukkan bahawa dia yang berkuasa, makhluk tak ada kuasa. Aku nak bawa Muhammad keluar depan mata mereka, seorang nak sedar. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Tak yakin? Tak yakin tuan-tuan? Allahu Akbar. Dan Allah sebut dalam surah At-Talaq ayat 4, wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah, Allah akan jadikan baginya itu daripada segala urusan. Allah mudahkan segala urusan. Allah permudahkan segala urusan. Tak yakin? Tak yakin? Allah dah sebut dah. Yakin bertakwa kepada Allah sungguh-sungguh, Allah kata aku akan mudahkan segala urusan. Dah yakin? Apa ni?
Kalau anda bercakap kena cocok, tak cocok tak boleh keluar kawasan, tak boleh pergi daerah itu ini. Saya tak cocok satu pun. Seluruh Malaysia saya berjalan. Tak ada tanya pun. Bukan setakat Malaysia. Saya keluar. Kok sungai pergi masuk Thailand. Boleh masuk pun. Dunia siapa punya? Negeri ini siapa punya? Negara ini siapa punya? Apa yang teruk sangat ni otak kita ni? Hati kita, keyakinan kita ni. No, dekat Selangor tu. Sibuk, tak ada booster, tak ada masuk. Saya siapa boleh masuk, boleh ada. Tak ada tanya pun. Itu kerja siapa? Pertolongan siapa? Janji Allah macam mana? Bertakwa kepada Allah, Allah akan mudah segala urusan. Tak yakin? Tak yakin? Ada pula kata, Ustaz tak apa lah Ustaz. Kita siapa? Amboi. Macam-macam. Boleh cakap nak cakap. Kau mana? Ghazali? Gitu tak? Allah sebut lagi surah At-Talaq ayat 5. Saya masa sebut nak suruh balik ronyok. Ada masa balik buka, tengok, balik buka, balik baca, balik cuba hayati, cuba fahami. Ayat 5 Allah sebut wa may yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Sesiapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah, nescaya Allah akan hapuskan kesalahannya dan diberikan ganjaran demi ganjaran demi ganjaran yang besar. Tak yakin? Dan banyak lagi lah yang Allah janjikan untuk orang yang bertakwa. Innalil muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Surah Al-Qalam. Sesungguhnya orang-orang bertakwa itu akan memperolehi syurga jannatin na'im dari Tuhan mereka. Jadi itulah yang sempat pada malam ini. Cukuplah dulu. Masa kita pun dah panjang dah. Ya, kita jumpa bulan depan insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu laghafurur rahim. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim. Ampunilah segala dosa kami ya Allah, maafkan kesalahan kami, kesilapan kami ya Allah, berilah kekuatan kepada kami ya Allah, sesungguhnya kami lemah. Kami tak berdaya tanpa bantuan dan pertolongan dari-Mu ya Allah. Lebih lagi dengan suasana yang berlaku pada hari ini ya Allah. Ya Allah, umat-Mu di akhir zaman ini iman makin lemah ya Allah, takwa makin lemah ya Allah, Islam makin lemah ya Allah. Kau kuatkanlah iman kami, Islam kami dan takwa kami ya Allah. Begitulah anak-anak kami, keturunan kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi